Jurulatih Selangor B. Satya Nazan tidak dapat lagi membendung kemarahan terhadap sikap penyokong yang suka memaki hamun pemain dan jurulatih selain menghambur kata-kata berbaur perkauman. Dan apabila perkara itu berlaku lagi selepas skuad The Red Giants tumbang kepada pendahulu Liga JDT 3-2 semalam, Satya Nazan yang juga Presiden Persatuan Jurulatih Malaysia PJBM dengan nada berang mahu semua pihak yang terbabit dalam bola sepak Malaysia mengambil berat perkara itu daripada terus dibiarkan. Even I just now walk, ada perkataan yang kesat daripada Selangor punya fan. So macam mana kalau you gunakan dan you nak orang-orang bawa anak-anak dia ke stadium? Kalau dengar macam ni punya perkataan, saya nampak dia tu orang Selangor pakai merah. Itu dah gila-gila main 2-1 kita kalah tinggal. Macam tu pun saya kena. You must use brain, guys. I cannot understand, eh? Kita kecewa. Tak ada orang ke stadium. Siapa nak bawa ke stadium? Pada aksi di Stadium Tan Sri Hasan Yunus, lakiran Selangor tewas buat kali keempat musim ini apabila ditundukkan JDT 3-2. Skuad Harimau Selatan di depan pada minit ke-10 menerusi Gonzalo Cabrera. Selang 2 minit, tuan rumah terus menyentap semangat The Red Giants apabila Leonardo Velasquez menjadikan kedudukan 2-0. Menuju rehat, Khairil Mohaimin Azamri berjaya merapatkan jurang gol buat Selangor hasil sepakan percuma dari jarak 25 meter. Namun JDT terus garang pada babak kedua apabila menambah jaringan pada minit ke-61, kali ini menerusi Safawi Rasid untuk melebarkan kedudukan 3-1. Menjadikan situasi Selangor lebih sukar apabila terpaksa beraksi 10 pemain selepas Ki Serkuna dilayangkan kad merah pada minit ke-76 akibat tindakan bantahannya terhadap pengadil. 2 minit sebelum aksi tamat, Selangor meraih sepakan penalti dan pemain gantian Sandro Da Silva mencipta gol namun tetap gagal menghalang JDT ceria mengutip 3 lagi mata. Skuad Harimau Selatan kini mengumpul 43 mata dan hanya perlu menang 2 lagi aksi menentang Melaka United Rabu ini dan Perak pada 7 Julai untuk bergelar juara buat kali ke-6 berturut-turut.